Assalamualaikum. Dalam video sharing tanya kami pada hari ini, kami akan menjawab persoalan daripada Tuan Azman yang dihantar melalui WhatsApp kepada kami. Salam Cik, boleh saya tanya krim jambang Wak Doyok berapa hari berkesan ya? Untuk pengetahuan Tuan Azman, keberkesanan krim jambang Wak Doyok boleh dilihat seawal 2 minggu penggunaan dan kesan paling lama yang boleh dilihat adalah apabila Tuan Azman menghabiskan 1 tiub krim jambang Wak Doyok. Semoga perkongsian kami pada kali ini dapat menjawab persoalan Tuan Azman berkenaan krim jambang Wak Doyok. Jika anda suka video dari kami, sila bagi like sebagai tanda sokongan. Anda juga boleh bantu kami dengan berkongsi pengalaman anda menggunakan krim jambang Wak Doyok di ruangan komen di bawah.